Like, dia kata aku ada midlife crisis. Tapi orang tua ni yang tak sedar diri. Like, kalau bini dia bagi dia keluar, dia straight jumpa FBB dan kena K dulu. Like, gini. Like, benda tu lepas tu dia nak cakap pasal harga diri. Now aku faham masa kau buka booth kat belakang dan suruh yang jaga Z Legacy. Bro, like kau kena tahu, satu back cave ambil dengan aku. Like malulah sikit, mana nak letak lu punya dompet dan lu punya malu. Sebab benda tu aku cakap, aku ni future. Kalau macam mana kau collab dengan rapper baru pun, kau still nampak macam masa lampau. Kau kena tahu kalau aku ni dalam mimpi kau terus ngigau. Aku terang gila babi dari lampu ni, buat kau silau. Like tu run basic. Benda yang aku boleh buat hidup kau tragic. I keep it classic. Kau cakap Kemen menang, bro, kau takkan dapat lawan level ni. Dia kontrol rambut, ikat sampai guling-guling. Nak lawan dengan aku, pusing-pusing cakap macam keling. Oh. Like sembang pasal racist. Sembang pasal racist and ISIS just because face aku ada Middle East. That's fucked up, bro. Sebab kau nampak tak apa yang jadi kat luar. Semua terbunuh. Kau bodoh sombong, penipu hidung tinggi Pinocchio. Kau bawa tapak kaki aku. Kau perlukan extra time untuk bagi 2 punchline yang tak laku. That's fucked up. Nak battle rap, motherfucker, kau OG yang whack. Kau budak yang tak boleh rap. Check balik kenapa whole scene nak tiringkan kau dan pandang kau slack. Like benda ni aku straight talk. Sorry kalau kau rasa aku dah lebih time. Sorry kalau aku ni Sabala dan kau crime time. Right time. Sitting a bit hot.